Mayatnya dijumpai dalam keadaan yang mengerikan tersangkut di atas pokok berdekatan dengan jambatan berhampiran jalan sumpitan Taiping. pada 6 Oktober 2002 antara jam 6 petang sehingga 11 malam. Asliza Ishak merupakan isteri kedua Raja di Hilir Perak. Datuk Seri Raja Jaafar Raja Muda Musa dilaporkan dibunuh dengan kejam memandangkan statusnya sebagai isteri Raja jadi satu Malaysia heboh dengan kes ini dahulu Beliau juga merupakan seorang pelakon dan model Mayatnya dijumpai dalam keadaan yang mengerikan Tersangkut di atas pokok berdekatan dengan jambatan Berhampiran jalan sumpitan Taiping Bila dilihat keadaan mayat beliau sewaktu orang menjumpai Beliau dipercayai dibunuh sebelum mayatnya dicampak dari jambatan tersebut Dan jambatan itu berketinggian setinggi bangunan 5 tingkat Dan selepas itu satu persatu siasatan dilakukan empat orang lelaki telah ditangkap, dibicarakan dan dihukum penjara kerana membunuh. Salah seorang adalah pembantu istana, seorang ialah bomoh, sedangkan yang lain adalah seorang nelayan dan tukang kayu ada salah seorang daripada mereka yang merupakan seorang bomoh Mak Saad Isa mengaku bersalah dan dikenakan hukuman penjara selama 14 tahun dia mengaku yang dia sudah menculik Hasliza dan kemudian membunuhnya dengan mengelar lehernya sebelum mencampak Hasliza dari jambatan dan lepas perbicaraan di mahkamah diadakan dia memberitahu yang isteri pertama raja di Hilir Perak, Raja Nur Mahani merupakan dalang kes pembunuhan tersebut. Jalan cerita pembunuhan ini kedengaran seperti kisah-kisah dongeng. Walau bagaimanapun inilah realitinya. Abdul Rahim Ismail yang juga merupakan rakan subahat Mat Sa'ad memberitahu bahawa Raja Mahani telah menggunakan pelbagai cara di seluruh Malaysia hingga ke Thailand dan Indonesia agar Hasliza mati tetapi kesemua cara itu tidak berkesan Mat Saad mengatakan bahawa Rahim memberinya tugas untuk membunuh Hasliza Tetapi dia menolak kerana dia tidak mahu terlibat kerana mempunyai 9 anak 6 dari mereka masih bersekolah Namun Rahim memujuknya dengan memberitahunya untuk tidak bimbang kerana kerabat diraja akan melindunginya sekiranya dia menjalankan tugas itu. Setelah dia menolak tugasan tersebut, kira-kira dua atau tiga hari kemudian, seorang lelaki bernama Osman bin Teh datang ke rumahnya menjemput supaya Mat Saad datang ke rumah Abdul Rahim. Mat Saad mengatakan bahawa ketika sampai di rumah Rahim, dia diberikan beberapa keping gambar iaitu dua gambar seorang wanita yang dikenali sebagai Hasliza dua gambar sebuah kereta dua gambar sebuah rumah satu salinan surat beranak kad jemputan perkahwinan dan satu lagi gambar Raja Nur Mahani dari sampul surat Rahim memegang foto Raja Mahani di tangan kirinya dan foto wanita lain di tangan kanannya. Rahim berkata kepada Mat Saad di sebelah kiri adalah Raja Mahani yang memerintahkan untuk membunuh dan di sebelah tangan kanannya ialah wanita yang diarahkan bunuh. Mat Saad mengatakan bahawa ketika dia menunjukkan gambar-gambar itu seolah-olah Rahim memintanya untuk melaksanakan tugas itu, tetapi dia masih enggan melakukannya, walaupun setelah banyak kali dipujuk oleh Rahim. Beberapa hari kemudian, ketika Mak Saat berada di kedai kopi, Rahim telah bertemu dengannya sekali lagi. Mak Saat mengatakan bahawa dia pergi ke Rahim dan masuk ke dalam kereta Rahim dan diberitahu olehnya bahawa mereka akan menemui beberapa kerabat diraja di Ipoh. Di Plaza Tol Jelapang, Rahim mengambil jalan lama ke Ipoh dan dalam perjalanan mereka mengikuti sebuah kereta hitam dengan nombor pendaftaran 100. Rahim menghubungi pemandu kereta hitam itu untuk bertanya kepadanya ke mana mereka hendak pergi. Mat saat melihat pemandu kereta hitam itu berhenti dan turun berkali-kali untuk menanyakan sesuatu kepada orang awam, seolah-olah meminta arah. Kemudian dia melihat kereta hitam itu menuju ke arah Taman Pinjin Perdana. Ketika sampai di sebuah kawasan perumahan, Rahim mengarahkan masaan untuk memerhatikan bahagian kiri rumah. Rahim menerangkan bermaksud rumah di sebelah kiri adalah rumah wanita yang fotonya ditunjukkan oleh Rahim untuk dibunuh. Kemudian Mat Saad mengatakan bahawa dia dan Rahim mengikuti kereta hitam yang memandu keluar dari kawasan perumahan dan mereka menuju ke restoran di mana pemandu kereta hitam itu memperkenalkan dirinya sebagai Tengku Arif Tohjah ketika mereka sedang minum. Tengku bertanya kepadanya adakah Rahim telah menunjukkan gambar-gambar di rumahnya. Mat Saad memberitahunya bahawa Rahim telah melakukannya Tengku Arif Tohjah kemudian memberitahu bahawa Raja Mahani yang menginginkan Hasliza mati. Mas Saad memberitahu Tengku bahawa bukan perkara yang mudah untuk membunuh seseorang tetapi Tengku mengatakan bahawa ia tidak terlalu sukar. Mat Saad kemudian bertanya kepada Tengku setelah membunuh Hasliza di mana perlu dia membuang mayatnya. Tengku mengatakan bahawa di sisi grid terdapat banyak jalan yang terpencil. Untuk pengetahuan anda, Tengku adalah setiausaha peribadi Raja Nur Mahani. Mat Saad akhirnya memutuskan untuk memikul tugas itu setelah Rahim mengancam bahawa dia akan menimbulkan masalah kepada keluarga Mat Saad jika dia menolaknya. Rahim mengugut jika dia menolak, dia tidak akan bertanggungjawab terhadap keselamatan anak-anaknya kerana dia tahu hal-hal peribadi yang melibatkan kerabat diraja. Kemudian Mat Saad mengajak dua rakannya dikenali Sabarudin dan Manimaran untuk membunuh Hasliza. Mat Saad memberitahu Sabarudin dan Manimaran bahawa mereka akan dilindungi oleh kerabat diraja dan mereka kemudian memutuskan untuk pergi dan melihat rumah Hasliza yang sebelum ini ditunjukkan oleh Tengku. Kira-kira jam 3 petang pada 6 Oktober Mat saat bersama Sabaruddin dan Mani Maran telah pergi ke Taman Pinjin Perdana dengan menggunakan kereta Sabaruddin dan sampai di sana kira-kira jam 6 petang mereka melihat kereta Hasliza berada di garaj dan mereka memandu di sekitar kawasan perumahan untuk menunggu Hasliza keluar. Ketika mereka memandu kembali ke kawasan perumahan, mereka melihat kereta Hasliza di persimpangan dan memintas kereta beliau. Mat Saad kemudian keluar dari kereta dan menghancurkan kaca depan kereta Hasliza. Mat Saad dan Manimaran kemudian menyeret Hasliza keluar dari keretanya dan masuk ke dalam kereta yang dipandu oleh Sabarudin. Pada waktu itu, Hasliza menjerit dan terus meminta tolong. Mat Saad kemudian menelpon Rahim untuk memberitahunya bahawa dia telah mendapatkan Hasliza Dan Rahim menyuruhnya untuk mengikuti apa sahaja arahan Yang diberikan oleh Tengku kepadanya Masa'at kemudian meminta Sabarudin memandu ke Jalan Sumpitan Dia mengatakan bahawa pada awalnya Sukar bagi mereka untuk mencari Jalan Sumpitan Kerana mereka tidak tahu mengenai jalan itu Ketika jam menunjukkan 9 malam Mereka kemudian membincangkan apa yang harus dilakukan dengan Hasliza Tetapi mereka tidak ingat Siapa yang mencadangkan membuang Hasliza di tepi jalan Mat Saad mengakui yang Hasliza masih sedar ketika itu. Kemudian, mereka membawa Hasliza keluar dari kereta dan mengelar lehernya. Tiba-tiba, dua motosikal melalui kawasan itu dan Hasliza menjerit meminta tolong. Tetapi penunggang motosikal itu tidak mendengarnya. Sebelum mereka mencampakkan Hasliza ke dalam gaung itu, mereka telah mengambil cincin, gelang dan rantai miliknya. Raja Nur Mahani Isteri pertama Raja Jaafar, Raja Muda Musa, direman di Ibu Pejabat Polis di Ibu Kota Kuala Lumpur. Majistret menolak permohonan pendakwaan untuk tahanan reman 14 hari terhadapnya. Tetapi, walaupun sudah ada dakwaan dan kenyataan itu, Raja Normahani menafikan perkara tersebut. Beliau memberitahu yang beliau menggunakan himat bomoh untuk membuang santau dan jampi yang ada pada suaminya sahaja. Santau dan jampi tersebut dikatakan perbuatan Hasliza yang menyebabkan suaminya selalu bersikap dingin terhadap beliau Beliau menambahkan bahawa sememangnya dia langsung tidak tahu Dan tiada niat untuk membunuh Hasliza Kerana beliau tahu jika perbuatan ini terbongkar Ianya dapat mencemarkan nama baiknya sendiri dan kaum kerabat Sejak suaminya berkahwin dengan Hasliza Banyak benda pelik terjadi di istana Antaranya raja selalu duduk bersendirian di dalam gelap Burung tiada kepala dijumpai di kawasan istana Tuala wanita dijumpai atas bumbung Muntah kristal Bunyi bayi menangis sedangkan di istana itu tiada bayi pun dan paling mengerikan Raja Nur Mahani juga pernah muntah darah. Peguam Raja Nur Mahani iaitu Muhammad Syafi'i Abdullah mengatakan dia menegaskan bahawa Raja Mahani tidak ada kaitan dengan pembunuhan itu dan sangat kesal dengan keseluruhannya. Mahkamah diberitahu tentang penderitaan isteri pertama Raja di Hilir Perak, Raja Nur Mahani Raja Sahar yang didakwa menjadi mangsa mantra gelap dan bomoh. 10 hari kemudian ketua polis negara Norian Mai mengatakan bahawa kes itu telah diselesaikan. Beliau mengakui bahawa cemburu mungkin merupakan motif. Perbicaraan itu tidak pun menyerlahkan apa motif pembunuhan sebenarnya, khususnya penglibatan si tukang kayu dan si nelayan untuk membunuh isteri muda Raja di Hilir Perak. Memang jelas ada konspirasi untuk membunuh Hasliza dan mereka telah bertindak mengikut arahan. Tetapi tidak ada seorang pun yang ditangkap dan didakwa kerana menjadi tukang rancang keseluruhan konspirasi ini. Raja Nur Mahani dibebaskan daripada tuduhan membunuh Hasliza Ishak kerana tiada bukti yang kukuh. Si pembantu istana dan si bomoh telah pun dibebaskan setelah meringkup dalam penjara selama 3 tahun setengah. Dua orang lagi yang dahulunya dikenakan hukuman 20 tahun penjara dapat izin mahkamah untuk dikurangkan hukuman kepada 14 tahun sahaja. Selalunya banduan perlu menjalani 2 per 3 tempoh hukumannya Selepas 1 per 3 itu dipotong kerana berkelakuan baik Jadi mereka mungkin meringkuk di penjara untuk 9 tahun Oleh kerana pembunuhan terjadi pada 2002 Dua orang pembunuh yang didapati bersalah tadi telah dibebaskan pada 2011 Maka sehingga sekarang dalam pembunuhan Hasliza Ishak masih lagi bebas di luar sana Semoga roh Allah Yarhamah Cik Puan Hasliza Ishak ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman آمين آمين يا رب العالمين شكرا شكرا